Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam. Bersama lagi dengan saya, Shikindin Crochet. So, hari ni saya akan ajar korang. Kikin akan ajar korang bagaimana nak kait sarung botol yang sangat cantik viral ni. Sarung botol kain songket ataupun sarung botol diamond sebab corak dia macam diamond. Okey, nampak macam susah tapi sebenarnya sangat senang. Yang penting kita perlu tahu teknik untuk mengait dia, okey? So, sebelum kita teruskan dengan video tutorial Kin, Kin harap korang boleh bantu Kin untuk tekan subscribe dan share sebanyak mungkin. Kepada yang dah buat, terima kasih. Semoga anda semua sentiasa dilimpahi rezeki yang berkat. Okay, semoga video ini bermanfaat dan Kin nak teruskan dengan tutorial dan bahan-bahan yang kita perlukan. Okey, bahan-bahan yang kita perlukan ialah 2 warna benang. Okey, kita ambil benang warna purple dan kuning. Ini akan menggunakan benang milk carton dan kita juga memerlukan jarum mengait. Kita akan menggunakan mata 4. Okey, kemudian kita akan perlukan gunting dan juga jarum menjahit. Okey. Sekarang kita akan teruskan dengan cara-cara untuk membuat tapak botol dulu. Kita akan buat untuk botol yang bersaiz 1 liter tupperware. Okey, pertama sekali kita akan buat tapak, kita buat slip knot. Kemudian kita akan change 5, okey. 1 2 3 4 5. Kemudian kita akan join di hujung ni dan kita akan tarik seperti ini, seperti slip stitch tu, okey. Dia akan hasil bulatan seperti ini dan kita kait 2 tali air, 2 chain, 1 2 dan kita akan kait 15 double crochet di dalam lubang ini, okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, okey. Semua sekali termasuk yang pertama, dia ada 16 double crochet, eh. Yang pertama kita kait 2 chain tadi, dikira 1 double crochet, okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Kemudian kita slip stitch di chain yang kedua di bahagian atas ini. Okay. Dia akan jadi bulatan seperti ini. Ini untuk baris pertama tapak kita. Kemudian kita akan kait 2 chain, 1 2 dan kita akan kait satu lagi double crochet di dalam lubang ni, eh. Nampak tak lubang ni? Satu double crochet di dalam lubang ni. Okey. Kemudian kita akan kait 2 double crochet di setiap stitch yang ada, okey? 2 double crochet. Make sure masuk ke dalam lubang yang betul-betul lubang, eh. 2 double crochet. Kemudian stitch yang di sebelah dia juga 2 double crochet. 2 double, okey, 1 2. Kemudian stitch yang di sebelah dia juga kita akan kait 2 double crochet.
2 double crochet di setiap stitch. Kemudian kita slip stitch di chain yang kedua di bahagian atas ini, okey. Kemudian korang chain 2, 1, 2 dan korang akan kait 1 double crochet di stitch yang di sebelah dia, 1 double crochet. Dan kait 1 lagi double crochet. Jadi 2 double crochet di satu stitch yang di sebelah dia. Okey, 1 double crochet, kemudian 2 double crochet dan di sebelah dia kita kait 1 pula double crochet. Dan kita kait 2 double crochet di stitch yang di sebelah. Okey, 2 okey 1 2 1 2 dan kita kait 1 double crochet di sebelah dia. Dan kita kait 2 double crochet di sebelah. Dan kita kait 1 double crochet di stitch sebelah. Dan kita kait 2 double crochet di stitch di sebelah. Kita kait 1 double crochet di stitch di sebelah. Kita kait 2 double crochet di stitch di sebelah. Okey. Kita akan menggunakan yang sama saja. Okey, step yang sama, 2 lepas tu 1. Okey. 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 2
1, 2, 1, 2. Satu, dua. Okay. Biasa yang stitch terakhir ni dia dua sebab kita mulakan tadi dengan satu double crochet. Kemudian kita akan slip stitch di stitch yang kedua di atas sini. Okay. Satu, dua dan kita slip stitch di sini. Okay. Okay, kemudian kita change 2, 1, 2. Kemudian kita change 1 stitch di sebelah dia, sini, 1. Kemudian kita stitch, kita change 2 double crochet di stitch yang di sebelah dia, okay. Kemudian kita change 1 double crochet di sebelah dia dan 1 double crochet lagi di sebelah stitch dia. Kemudian kita stitch, kita kait 2 double crochet di sebelah dia, okey. Okey, boleh follow terus step yang sama. 1 1 2, okey. 1 1 2. Okay. 1 1 2. Kalau nak video yang lebih details boleh pergi dekat Kim punya channel juga, ada dengan diagram sekali, okey, boleh check dekat sini, eh. Okey. Kemudian kita sambung lagi 1 1 2 1 oh sorry 1 1 2 berapa? Ok, ni 2, 1, 1, 2, ok. Satu, satu, dua. Satu, satu, dua. Satu, satu, dua, satu, satu, dua, satu, satu, dua. Satu, satu, dua. Satu, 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 dua.
Satu. Satu. Dua. Satu. Satu. Dua. Satu. Satu. Dua. Okey. Kalau korang berakhir dengan dua double crochet, maksud dia korang punya aturan urutan 1-1-2 tu betul. Okey, kemudian kita akan slip stitch di chain yang kedua, 1-2 yang di bahagian atas ni. Okey, kemudian kita akan chain 1-2, kemudian kita akan kait dua double crochet di dalam lubang yang samalah. Satu, dua. Okey, di dalam satu lubang ni kita ada tiga double crochet. Kita kira termasuk dua chain yang pertama tadi, okey. Ada satu, dua, tiga. Kemudian kita chain satu. Kemudian kita skip dua stitch. Satu, dua. Dan kemudian kita chain tiga double crochet di stitch yang ketiga, okey. Di sini. Satu. Dua. Tiga. Okey. Kemudian kita ambil benang kita yang berwarna kuning. Okey. Kita buka dulu, kita buat slip knot untuk benang yang kita nak tukar nantilah. Okey, slip knot. Okey. Yang lubang ni tadi kita masukkan jarum kita bersama dengan benang yang berwarna kuning, okey. Yang ni kena tengok betul-betul macam mana saya tarik masuk benang warna kuning. Okey. Masukkan seperti ini, okey. Kemudian kita skip 2, 1, 2 dan kita akan kait 3. Okey. Kita kena change satu dulu. Okey. Dan kita akan kait 3 double crochet di change yang ketiga, okey. 1, 2. Di chain yang ketiga. Okey. Kita akan kait 3 double crochet. 1 2 3. Okey. Okey, benang ni jangan diputuskan. Sebab bila kait ni kita akan menggunakan kedua-dua. So benang ni kita akan tarik seperti ini, okey. Hopefully awak nampak, anda semua nampak. Okey, kita cantum macam ni. Okey. Kemudian kita change. Okey, kita cantum dan kita tarik. Okey. Kita cantum dan kita tarik. Kita change satu. Okey. Tengok ya, kita change satu. So, kedua-dua benang kita kena tarik. Warna purple kita tarik, kuning pun kita tarik. Okey. Kemudian kita kait. Kita skip dua change, 1 2, dua stitch, 1 2 kita kait 3 double crochet di stitch yang di sebelah ni. Okey, 1 2 3. Okey.
Kemudian kita change satu. Kita skip 2 stitch. 1, 2 dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. 1, 2, 3. Okay, kemudian kita masukkan, okay, benang yang ni yang dah bercantum ni. Okay, kita kena tarik benang dia macam ni. Okay, korang tengok eh, betul-betul. Pusing, masuk macam ni. Okay. Kemudian, change satu. Okay, benang purple ni pun kena tarik. Kemudian, korang kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. Okay, kita skip 2 stitch. 1, 2. 1, 2 ni kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. Okay. 1, 2, 3. Okay. Ini untuk baris kelima eh. Kemudian kita ambil benang purple pula. Kita masukkan benang purple ke dalam lubang. Kita change satu. Tarik juga yang kuning. Dan kita skip 2. 1, 2. Dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. Okay. 1. 2. 3. Okay. Change 1. Dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. Okay. Kita skip 2. 1, 2. Dan kait 3 double crochet di sini. 1, 2, 3. Okey. Kemudian kita tarik benang warna kuning kita, okey. So di belakang dia akan jadi macam ni tau. Ha. Bahagian dalam dia, okey. Kemudian kita tarik lagi benang warna kuning masuk ke dalam dan tarik benang warna purple, okay, ke belakang. Kita change satu dan kita akan skip 2, 1, 2 dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. 1, 2, 3. Dan kita tukar benang purple kita. Kita tarik. Kita tarik, kita delete benang purple masuk ke dalam benang kuning. Okay. Kemudian kita change 1. Kita skip 2 stitch di bawah ni. 1, 2. Dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. Okay. 1, 2 kita skip. Kita masukkan 3 double crochet di stitch yang ketiga. 1, 2, 3. Ok. Ni rupa dia eh. Nak tengok betul-betul nanti dah siap. Nanti korang akan nampak dia punya diamond. Kemudian change 1. Skip 2, 1, 2 dan kita kait 3 double crochet di stitch yang seterusnya. 1, 2, 3 dan kita tarik benang warna kuning masuk ke dalam, putar masuk. Ok, korang jangan tarik terlalu kuat eh. Nanti kalau terlalu kuat susah untuk korang manage tarik untuk di hadapan benang. Ok, kemudian kita change 1, kita tarik. Dan kita skip 2 change, 2 stitch, 1, 2. Dan kita kait 3 double crochet. Satu, dua, tiga. Okay, kemudian korang tarik pula benang warna purple. Okay.
change satu, tarik benang ke bawah ni sekali, kemudian skip 2 stitch di bawah, 1, 2 dan kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. Ok, satu, dua, tiga. Ok, ni dia. Ok, korang tengok eh, dia punya ni. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1. Ok, kemudian kita kait 1 change dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. Ok, 1, 2 dan stitch yang ketiga kita kait 3 double crochet. 1, 2, 3. Ok, kita tukar benang kuning, tarik masuk ke dalam, tarik benang purple ni, change satu benang kuning kita, skip 2, 1, 2 stitch dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. 1, 2, 3. Okay. Kemudian kita tarik benang purple pula, benang purple. Kau boleh benang yang kita nak tarik tu di dekat belakang benang yang mula-mula kita kait tu tau. Okey, tarik satu. Okey, tarik benang kuning, kita change satu dan kemudian kita skip 2, 1, 2 dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. 1, 2, 3. Change 1, skip 2, 1, 2 dan kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. 1, 2, 3. Okay, biasanya benang ni akan jadi macam ni. So nanti korang betulkanlah bawah ni supaya korang tak berbelit lah bila nak mengait seterusnya. Okey, kemudian tarik benang kuning ni. Okey, benang yang kita nak masuk kemudian mesti dekat belakang tau, bukan dekat depan. So lagi senang korang nak kait macam tu. Okey, masukkan benang kuning ke dalam lubang purple ni. Change satu, tarik benang purple, kemudian skip 2 change, 1, 2, 2 stitch kat bawah ni dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. 1, 2, 3. Kemudian kita tarik benang purple kita, masuk ke dalam kuning, change satu dan kita skip 2, 1, 2 dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. Okey, 1, 2, 3. Okey, change 1 dan kita skip 2 stitch, 1, 2 dan kita kait 3 double crochet di stitch yang ketiga. 1, 2, 3. Okey, setelah kita dapat 20 set 3 double crochet ni, untuk yang ke-21, okey, kita kena skip 3, okey, 1, 2, 3. Kena skip 3 bukan skip 2. Okey, kita tarik dulu benang kita yang berwarna kuning. Okey, kita masukkan ni jarum. Kita tarik masuk ke dalam lubang yang berwarna purple ni.
Kita tarik change 1. Kita tarik change 1. Okey, dan kita akan kait 3 double crochet di stitch yang keempat, okey. 1 2 3 dan kita akan kait 3 double crochet di stitch yang keempat. 1 2 3. Okey. Okey. Kemudian kita akan tukar benang. Di sini kita tarik benang purple masuk ke dalam benang warna kuning ini. Kita stitch 1 dan kemudian kita akan terus slip stitch di change yang kedua di bahagian atas ini, okey? Seperti ini. Okey, jadi kita dah siap untuk row yang kelima ataupun bahagian badan yang pertama. Sekarang kita nak buat row yang keenam, barisan yang keenam. Okey. Setelah kita last slip stitch tadi, kita cantum yang kuning ke row yang terakhir ni. Kemudian kita akan slip stitch di stitch yang di sebelah dia. Okey. Dan kita slip stitch lagi satu row di sebelah dia. Dan kita single crochet. Okey, di lubang ni kita single crochet dan kita change 2, 1 2 dan kita akan kait 2 double crochet di dalam lubang ini, okey. 1 2. Okey, so kita akan dapat 3 double crochet di sini termasuk 2 change yang pertama kita kait tadi. Okey, kemudian kita akan tukar benang kita. Benang yang berwarna kuning sini. Okey. Kita change 1. Kita change 1. Okey, yang ni kena tarik sikitlah. Benang yang ini. Kita change 1. Kemudian kita kait 3 double crochet di dalam lubang yang ni, eh. Lubang ni kita kait 3 double crochet. Okey, kita kait 3 double crochet. Satu, dua, tiga. Tiga double crochet, okey. Kemudian kita change 1. Dah change 1, kita kait 3 double crochet lagi di sebelah lubang ni. Okey, 1 2 3. Okey. Okey. Kemudian kita tukar benang purple kita masuk ke dalam ni, lubang ni, lubang benang kuning ni. Change 1. Okey. Kemudian kita akan kait 3 double crochet di lubang yang di sebelah dia, okey. 1 2 3. Okey. Kemudian kita tukar benang kuning semula. Okey, kita tarik. Kita change 1. Kemudian kita kait 3 double crochet di stitch
lubang yang di sebelah ni, okey. Satu, dua, tiga. Okey. Kemudian kita change satu dan kita kait tiga double crochet di lubang ini pula. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, korang nampak dah gambaran dia. Kemudian kita tukar benang purple. Masukkan ke dalam benang kuning sini. Change satu dan kita kait tiga double crochet di lubang ini. Okey, satu, dua, tiga. Okey. Dan kita tukar kuning, kita tarik yang warna kuning. Masukkan ke dalam purple ni. Change satu dan kita kait tiga double crochet di lubang sini, okey. Satu, dua, tiga. Okey. Change satu dan tiga double crochet di lubang di sebelah dia. Okey. Satu, dua, dua, tiga. Okey. Kemudian kita tukar benang purple. Masuk ke dalam lubang ni. Change satu dan kita kait tiga double crochet di lubang yang di sebelah dia. Satu, dua, tiga. Okey. Tukar benang, kita masukkan ke dalam benang purple ni. Change satu dan kita akan kait tiga double crochet di dalam lubang yang ini. Okey. Satu, dua, tiga. Change satu, kita kait tiga double crochet di lubang yang di sebelah dia. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, kemudian kita tukar benang purple. Change satu, kita kait tiga double crochet di lubang di sebelah dia. Okay. Satu, dua, tiga. Okay. Kemudian kita tukar benang warna kuning. Change satu. Kita kait tiga double crochet di lubang di sebelah dia. Satu, dua, tiga. Okey. Dan kita change satu dan kita kait tiga double crochet di sebelah dia.
Satu, dua, tiga. Okey. Kalau korang perasan, dia dah start tunjukkan dia punya diamond. Okey. Kemudian, tukar benang kepada purple. Masukkan ke dalam. Change satu. Kita kait tiga double crochet di lubang di sebelah dia ni. Ya. Satu. Dua. Tiga. Kemudian, tukar benang kepada kuning. Masuk, change satu, dan kita kait tiga double crochet di lubang yang di sebelah dia. Satu, dua, tiga. Okay. Kemudian kita change satu dan kita kait lagi tiga double crochet di lubang yang di sebelah dia. Satu, dua, tiga. Kemudian kita tukar benang purple. Okay. Kemudian kita kait 3 double crochet di lubang yang di sebelah dia. 1 2 3. Okey, kemudian kita tukar benang warna kuning. Okey, kita change 1. Kita kait 3 double crochet di lubang di seterusnya. 1 2 3. Okay, kita change satu. Kita kait tiga. Okay. Double crochet di lubang yang di sebelah dia. Okay. Satu, dua, tiga. Kemudian kita tukar benang kita warna purple. Okey. Okey. Benang kita warna purple. Change satu. Dan kita slip stitch di stitch yang kedua. Satu, dua di sini. Ini di atas ni. Okay. Dah siap untuk row yang ke-6. Okay. Baris yang ke-6. Okay. Bahagian dalam dia akan kelihatan seperti inilah. Okay, bahagian dalam dia. Okay. So, sebelum teruskan ke row yang seterusnya, kita betulkan benang kita dulu supaya tak berbelit nanti. Seterusnya, kita akan slip stitch di sini. Kita slip stitch di stitch yang kedua. Dan kita slip stitch di stitch di sini. Oh.
yang di sebelah dia, kita stitch lagi. Dan kita single crochet di hujung ni, kita kait 2 chain, 1, 2, dan kita kait 2 double crochet di dalam lubang ni, okey. 1, 2, okey. So jadi 3 double crochet di dalam lubang ini. Dan kita tukar warna benang kepada warna benang warna kuning. Kemudian kita change 1. Kita kait 3 double crochet di bahagian tengah ini. 1, 2, 3. Okey. Kalau anda perasan, dia dah jadi bentuk diamond. Okey. Okey, kemudian kita akan tukar benang kepada warna purple. Dan kita kait 3 double crochet di stitch di sebelah dia. Okey. Sorry, kena ni dulu. Change 1 dulu. Dan kita kait 3 double crochet di sebelahnya. 1, 2, 3. Kemudian kita change 1. Kita kait 3 double crochet di sebelah ini, okey. Kemudian kita tukar benang lagi. Change 1. Dan kita kait 3 double crochet di tengah-tengah ini. Okay. 1, 2, 3. Okay. Kemudian kita tukar benang lagi menjadi warna purple. Change 1. Kita kait 3 double crochet di lubang sebelah dia. Change 1, 3 double crochet di tengah-tengah. 1, 2, 3. Benang, kita kait 3 double crochet di sebelah benang. Change 1. Kait 3 double crochet di lubang ini. Okay. Make sure tu korang kait tu, jangan kait sekali benang yang bawah ni, eh. Okay. Kita change 1 dan kita kait 3 double crochet. 1, 2, 3. Dan kita tukar benang. Ini change 1. 3 double crochet di tengah-tengah.
satu, dua, tiga. Okay. Sini satu, tiga berkursi, satu, dua, tiga, sini satu, tiga berkursi, satu, dua, tiga. Tukar benang. Chain satu, baik tiga di tengah-tengah ni. Satu, dua, tiga. Okay. Tukar benang. Chain satu, baik tiga. Satu, dua. Tiga, chain satu, satu, dua, tiga. Chain satu, satu, dua, tiga. Tiga double crochet, satu, dua, tiga, chain satu, satu, dua, tiga. Satu, tiga, satu, dua, tiga. Okey, tukar benang, chain satu. Dua, tiga, okay, kemudian change satu, the slip stitch. Di change yang kedua di bahagian atas. Okey. Kemudian siaplah row yang kelima, 6, 7. Row yang ketujuh, barisan yang ketujuh. Untuk bahagian badan yang dalam dia akan kelihatan seperti ini. Okey, dalam dia
Dan ni yang di luar, di luar, okey. Jangan risau, dah siap nanti. Baru kita nampak bentuk diamond dia. Okay, row yang ke-8, kita akan slip stitch di sebelah ni. Okay. Kita slip stitch di sebelah ni. Okay. Kemudian kita akan single crochet di sini dan kita akan kait 2, 1, 2 dan kita akan kait 2 double crochet di dalam lubang yang sama. Okay. Okay, kemudian kita change 1 dan kita kait 3 double crochet di lubang yang di sini, okay. 1 2. Okay. Kemudian kita tukar benang. Okay. Step ni nanti korang akan ulang step yang sama sampai korang dapat step yang seterusnya lah. Okay. Chain 1. Kemudian kait 3 double crochet di sini. Okay. 1 2 3. Kemudian tukar benang. Change 1. Kait 3 double crochet di sini. Change 1. Tiga, chain 1, kait 3 double crochet. Maaf eh, ni memang selalu terjadi. Tiga.
hopefully korang dapat catch up lah. Ya, macam mana kita buat. Okay, betulkan dulu benang sebab dia start berbelit. Okay, tukar benang purple. Okay, satu. Tiga. Satu. Dua. Satu, satu, dua, tiga, okay. Kemudian, satu, satu. Dua, tiga, okay. Sekarang tukar benang, change satu, and kita slip stitch di change yang kedua, satu, dua di sini, okay. Okey, sekarang dah siap row yang 5, 6, 7, 8.
Row yang ke-8. Nampak tak? Dah nampak dah kita punya diamond. Okay. Kalau korang tengok betul-betul nanti tunggu dah. Siap. Okay. So, korang hanya akan repeat step yang sama. Okay, nanti korang just ulang-ulang balik video ni untuk dapatkan diamond. Nanti bila dah siap, okay, nanti kita akan kembali balik. Okay, bagi yang kurang mahir, tak apa, ulang dan ulang saja. Sebenarnya ini pun first time saya buat pattern ni, okay. So, dah sampai atas nanti, saya dah siap, nanti saya akan tunjuk kepada anda. Hanya repeat video saya, ulang yang sama, okay. Okey, sekarang kita dah siap 19 baris untuk badan sarung botol air ni. So, kita nak buat baris yang ke-20. Yang ni untuk saiz 1 liter, botol 1 liter tupperware. Okey. So, yang warna kuning ni, tadi asalnya ada dua kan yang bercantum. Yang warna kuning ni, kita dah gunting dia punya benang. So, kita tinggalkan satu bagi benang, iaitu benang warna purple. Okay, warna purple ni still ada lagi. So, apa yang perlu kita buat ialah kita double crochet. Satu double crochet di setiap stitch, okay. Firstly, kita change dua. Dan kemudian kita crochet satu double crochet di setiap stitch yang ada, okey. Di lubang pun kita just kait satu double crochet. Okey. Kita teruskan je. Satu double crochet sehingga di penghujung. Okey. Ini dikira last baris. Okay. Okey, sekarang kita dah siap double crochet di sekeliling dia. Okey, inilah rupa bentuk dia. Okey. Dan kita akan kait untuk tali pemegang dia. Okey, 1 2. Kita change 2. Kemudian kita kait 1 DC di 8 stitch seterusnya. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, semua sekali ada 9 di sini lah. Okey, 2 4 6 8 9. Okey. Kemudian kita change 2. Pusingkan ke belakang, kita kait satu double crochet di setiap stitch, okey. Dan nanti korang kira, pastikan setiap barisan ada 9 double crochet, okey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okey, kalau betul ada 9 sama dengan bawah, okey, maksud dia anda punya barisan untuk tali pemegang ni dah betul, okey. Kemudian change 2, pusing, kait 1 double crochet di setiap stitch, okey, sampai dapat 9 double crochet di dalam satu baris.
change 2 pusing. Okay. Kita akan teruskan dengan cara yang sama, change 2 dan pusing satu double crochet. Okay. Okey, untuk tali ni kita buat dalam 40 baris ke 45 baris eh. Baris dia ada 40 baris dan dia punya satu baris tu ada 9 DC. Okey. Bila kita dah siap dalam 40 ke 45 baris, kita akan kembali semula untuk cantumkan di sebelah. Okey, sekarang kita dah siapkan dia punya tali lebih kurang dalam 43 baris. Dalam setiap baris ni ada 9 double crochet, okey. Okay, ni dia kejadian dia, nampak? Okay. So, sekarang Kim nak cantumkan dia dengan badan dia yang sebelah. Okay, so macam mana Kim buat? Kim bahagikan ni, Kim lipat dua macam ni. Okay, Kim lipat dua macam ni, Kim agak-agak yang mana tengah. Okay, agak-agak tengah. Dia macam kalau kita masak tu, kita main campak-campak secukup rasa. Tapi kalau untuk mengait ni, memang Kim agak-agak ikut insting je lah. Cukup-cukup rasa jugalah macam tu kan. Okey, ni kira rasa okey dah. Sama tengah. So, pusing macam ni. So, dia punya tali ni, Ikin tarik macam ni, macam ni. Tapi yang bawah hujung ni, Ikin akan lipat sikit. Ikin lipat sikit dia macam ni. Okey, Ikin dah lipat macam ni. Okey, korang tengok eh. Kita dah lipat. Kita dah agak-agak betul. Sama dengan yang ni eh. Bagi sama. Okey. Sekejap sama. Nampak tak? Okey. Bagi sama. Okey. Kita akan kait. Macam mana kita kait? Kita pusingkan. Kalau korang nak guna jarum pun boleh terpulang. Tapi yang ni kita nak guna jarum mengait je. So, kita kait daripada hujung ni. Kita kait dari hujung ni. Maaf ya anak-anak tengah main tu. Lepas tu. Kita dah masukkan dia macam ni. So, kita masukkan sebelah ni. Ni cantum dengan yang ni. Kita kait single crochet. Okay. Kita kait single crochet. Okay. Penting dua-dua eh. Atas dengan bawah ni kena jahit sekali. Single crochet. Macam ni. So, macam ni. Okay. Macam ni. Single crochet, okay. Penting dua-dua. Atas and bawah ni mesti kena. Okay. Kita single crochet. Macam ni. Dan macam ni. Okay.
Okay. Kemudian chain 1 tarik dan kita ambil jarum menjahit. Kita nak jahit dan kita nak matikan agar lebih kuat kita punya tali. Okey, kejap. Okey. Okay, kita akan jahit di sini. Okey, kita tengok betul-betul macam mana kita jahit. Okey, ini kita nak matikan eh. So, kalau boleh lagi panjang. Okey, kita jahit sikit lagi. Sebab kita nak matikan terus. Okey. Dan kita boleh matikan di sini. Kita matilah. Okey, ini cara kita matikan dia. Okay. Dah siap. Gunting ulang. Maka siaplah sarung botol air diamond kita. Okay. Lepas tu kita boleh cari kita punya botol air kita. Okay, nampak cantik kan? So, kita boleh masukkan botol air kita. Okay. Yang ni dah siap jahit dia macam ni eh. Dekat luar tu dia macam ni, okay. Tak nampak pun dia punya kesan jahit tu dekat luar, okay. Kita boleh masukkan botol kita. Okay, ni botol 1 liter tapu eh. Kita masukkan. Okay. Tada! Alhamdulillah. Dah siap. Okay. Selamat mencuba dan semoga video ni bermanfaat kepada semua. So, jangan lupa untuk tekan subscribe, subscribe, subscribe dan share video ni kalau korang suka dengan tutorial ni. Okay. Itu sahaja dan Assalamualaikum.